Sekarang ini saya sedang bersama dengan Encik Karim Yaakob, iaitu Ketua Pemuda Barisan Nasional Negeri Melaka, selaku penganjur bersama untuk Karnival Kerjaya BNU Job Fair AMITC Negeri Melaka. Apa khabar Encik Karim? Okey, Encik Karim ni orang kuat untuk Karnival Kerjaya ini. Jadi, sebesar sedikit sepanjang 3 hari Karnival ini berlangsung. Pertama, saya merakamkan terima kasih kepada Sekretariat yang telah mengadakan programnya di Melaka. Dan bagi rakan-rakan gerakan pemuda Barisan Nasional dan rakyat Melaka umumnya, sangat berterima kasihlah kerana sini kami dapat dihidangkan dengan peluang-peluang pekerjaan daripada pelbagai sektor, dan kita percaya ini merupakan satu gerakan yang sangat tersusun yang dibuat oleh pemuda Barisan Nasional Pusat yang diketuai oleh Saudara Nazir dan rakan-rakan. Dan saya percaya ini adalah satu momentum di mana orang melihat bahawa masih lagi ada terdapat peluang pekerjaan di dalam negara kita, dan masyarakat masih lagi melihat bahawa pemuda di bawah Barisan Nasional Pusat telah memainkan peranan yang aktif dalam memastikan bahawa keselesaan bagi orang muda, dan BN Job Fair telah meletakkan jenamanya sebagai satu jenama yang boleh dipercayai. Dan saya percaya dengan kedatangan rakan-rakan daripada Kuala Lumpur ini akan memberi satu impak besar dalam masa depan bagi orang muda. Okey, itu dia sedikit penerangan daripada Encik Karim Yaakob, iaitu selaku Ketua Pemuda BN Negeri Melaka untuk Karnival Kerjaya BN Youth Job Fair 2011 di MITC Melaka.